Sebuah wireless earphone dengan kelebihan noise cancelling di bawah harga RM500. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni saya ada sebuah earphone dan dia ialah wireless daripada Huawei, iaitu Huawei Freelace. So bagi saya earphone ni memang best sangat-sangat lah. Nak tahu kenapa? Jom kita mula review. So hari tu anda boleh tengoklah video unboxing saya tentang earphone ni. Okey, anda boleh tonton dekat saya punya channel. Jadi ini ialah Freelace Pro, dijual dengan satu varian warna saja, iaitu warna hitam macam saya pegang ni. Tak ada warna lain dah kat jual ke pasaran. Saya dah guna wireless earphone ni hampir sebulan dan saya rasa memang berbaloi untuk anda miliki. Sebab apa? Kejap lagi saya cerita. Jadi anda boleh beli Huawei Freelace Pro ni dekat Lazada ataupun Shopee ataupun dekat kedai fizikal Huawei pun ada jual. So tak perlu risau nak dapatkan dekat mana. Jadi first kali tengok dari segi rekaan untuk Huawei Freelace Pro ni. Jadi kalau tengok dia punya rekaan ni jenis cangkuk dekat kepala. Okey, kat bahagian kepala ni, okey, anda letak kat bahagian belakang dan dia lekat dekat anda punya badan. So kalau nak pakai, anda sumbat saja dekat sini dan juga dekat sini. So settle, okey. Jadi dengan rekaan macam ni memang susah nak jatuh lah, walaupun anda pergi berlari ke, berjalan ke, duduk saja lagilah susah nak jatuh, betul tak? Dia punya cangkuk kat bahagian belakang ni agak panjang sikit. Kadang-kadang mungkin dia macam jatuh ke bawah, tapi still lagi melekat kat bahagian badan anda. So dia punya body kat sini lah, tengok kat bahagian kiri ni kita ada satu tempat macam aluminium kat sini. Okey, kat sini bahagian kiri tak ada apa tau. Dekat bahagian kanan ni anda boleh tengok lah, ini kita ada button tambah, pause atau play dan juga tolak. So inilah button untuk control, yang mana kita boleh control kita punya volume dan juga kita boleh control sound kita lah, nak play ke, pause lagu ke kan. So dekat bahagian kiri ni pula kita ada satu butang. Okey, butang ni lah butang untuk power on dan juga power off kita punya wireless earphone ni. Dan yang menarik dekat bahagian kanan ni, kalau anda tengok ni, anda boleh cabut dan inilah untuk penyiasan sebuah wireless earphone ni. So penyiasan ni ialah jenis USB type C, so tak ada masalah. Selalunya kalau nak charge ini, anda boleh cucuk dekat anda punya phone, kalau phone anda support reverse charge lah. Kalau tak ada, anda mungkin boleh cucuk dekat anda punya laptop. Kalau anda tak ada laptop, mungkin anda boleh guna adapter yang diberikan dalam kotak ni dan charge macam biasa, macam nak charge phone tu lah. So tak ada masalah dengan USB type C ni, tak payah nak cari adapter yang susah-susah, anda boleh charge kat phone anda sendiri pun. Tapi pastikan phone anda support USB type C dan juga reverse charge, itu saja. Dan kat bahagian kepala ni pula, okey, kita cerita sikit lah kat bahagian kepala ni. Kat bahagian kepala ni dia ada magnet dan magnet dia sangat kuat, serius memang kuat. So selalunya saya simpan earphone saya dekat tempat belah kanan ni. Tempat belah kanan ni kadang-kadang macam ada gula-gula lah apalah, dan kadang-kadang juga sebabkan magnet dia kuat, tengok dah melekat dah satu tin mentos kat sini. So dia punya magnet ni memang kuat. Okey, bukan satu je, sebelah ni pun sangat kuat. Anda boleh tengok dia melekat dah. Kadang-kadang duit shilling pun melekat kat saya punya wireless earphone ni. So kegunaan dia bukanlah untuk cari duit shilling, tapi kegunaan dia macam tu dah. Dia melekat sekali, so dia lagilah dia tak berayun sangatlah kat sini. So dekat bahagian kepala ni ni kena tengok, dia ada mic, okey, dan dia punya bahagian kepala ni tak terlalu besar sangat. Kemudian dia ada ear tip. Ear tips ni dibekalkan oleh Huawei kat dalam ni. So anda boleh tukarlah saiz apa yang anda suka kan. Satu benda juga yang anda perlu tahu, iaitu dekat bahagian kiri untuk dia punya kepala ni, dia ada mode sound. Okey, kat sini kita ada 3 mode untuk anda tahu. First kali ialah mode noise cancelling, yang kedua ialah awareness mode, dan yang ketiga ialah off. Saya cerita bab pertama itu awareness mode. Okey, awareness mode ni dia akan aktifkan dia punya mic dekat bahagian luar ni. So bila anda pakai anda punya earphone ni, dia akan capture bunyi sekeliling. So anda boleh dengar dua dalam satu, bunyi sekeliling dan juga bunyi anda buka tu lah, lagu ke video ke tak kisahlah. Sesetengah brand dia panggil ini ialah sebagai ambient mode, okey. Dia sama sajalah konsep dia. Yang kedua pula dia ada noise cancelling mode. Okey, noise cancelling mode ni bila anda guna, anda pakai, okey, anda akan rasa kedap. Sebabnya lah bunyi persekitaran dekat bahagian luar ni dia akan senyapkan dan dia akan lebih fokuskan bunyi yang ada dekat sini. Bila anda layan video ke, anda layan lagu ke, anda tak akan terganggu dengan bunyi persekitaran. Tiba-tiba ada bunyi bising kat sana lah, kat sini lah kan. Anda tak dengar lah kat sini. Dia bukan lah tak dengar, dia akan dengar juga, tapi dia macam hujung-hujungnya. So dia tak ganggu sangat bunyi yang anda nak dengar dekat earphone ni. So yang ketiga ialah off.
off ni lebih kepada dia punya passive noise cancelling. So bila anda pakai ni sebenarnya, kalau anda tak aktifkan noise cancelling pun, sebenarnya dia agak kedap juga. Bila kedap, anda mungkin tak akan perasan bunyi sekeliling ni. Okay, dia akan bunyi tak adalah hujung-hujung sangat. Hujung-hujung tu bila anda onkan noise cancelling, dia akan kedengaran tapi macam blur-blur sikit. Dan pada yang sama juga, anda tak dengar kat bahagian persekitaran ni dengan clear tau, sebab dia antara tengah-tengah. Tengah-tengah antara dia punya noise cancelling mode dan juga dia punya awareness mode. Untuk tiga mode ni, anda boleh tukar-tukar hanya dengan hold dekat bahagian kiri ni. Anda hold lama-lama sikit, kemudian anda boleh dengar lah dia bertukar. So awareness mode macam biasalah, kita sedia tahu dia akan capture kat bahagian luar. Dan bagi saya, not bad jugalah dia punya mode ni. Yang paling anda nak tahu mungkinlah noise cancelling mode. Okay, bagi saya noise cancelling mode tu okay jugalah. Dia cuba untuk clearkan bunyi surrounding tapi tak habis clearkan dia. Dia macam, yelah macam cakap tadi, dia ada bunyi hujung-hujung. So dia punya bunyi tu still lagi dengar sekeliling tapi tak berapa kuat. Jadi ini ialah earphone yang mana dia punya jenis ialah jenis yang ada ear tip. So anda boleh tukar-tukar kat sini. Dari segi keselesaan, saya boleh katakan saya dah pakai lama dah earphone ni, dan makin lama saya pakai, makin saya tak terasa yang saya pakai sebuah earphone. Sebab dia lah dia agak ringan kat sini, dan bila anda pakai dekat anda punya telinga, anda macam rasa macam pakai earphone eh, macam ringan sangat, tak terasa. So sebab itulah saya jadi selesa bila saya pakai earphone ni lama-lama. So bagi saya untuk keselesaan tu, saya boleh bagi sekitar 8/10 kot. Dekat bahagian belakang ni pula, saya selalunya lekat dekat saya punya baju lah. Sebab kalau kena kulit, kalau kering tak apa, kalau macam berpeluh ke, dia rasa macam tak selesa sikit lah. So saya sarankan lekat kat baju, ataupun kalau anda lebih lah, macam saya pakai baju collar, okay, saya letak belakang collar ni. Ha, so dia dah macam tak terasa sangat lah. Kalau bab rekaan dia memang okay, bab dia punya keselesaan pun memang okay. Macam mana pula dia punya bunyi? Tapi sebelum kita pergi dari segi bunyi dia, kita dengar dulu dia punya mic. Jadi jom. Jadi sekarang anda sedang dengar bunyi rakaman mic daripada Huawei Freelace Pro. Apa pendapat anda? Katanya dia punya mic ni ada noise cancelling. Jadi kita senyap sekejap. So sekarang kita nak cuba buka dia punya bunyi bising kat bahagian belakang ni sekejap. Jadi macam anda boleh dengar dekat bahagian kiri saya ni, saya dah buka bunyi bising pada laptop. Okey, macam anda boleh dengar, saya cuba senyap sekejap. Dia agak kecil juga tapi rasanya tak berapa fokus pada bunyi bising tu. Jadi apa pendapat anda? Tinggalkan komen dekat bahagian bawah tentang dia punya bunyi mic. Jadi dari segi bunyi untuk Huawei Freelace Pro ni, saya boleh katakan bunyi dia memang gempak lah. Bunyi dia memang balance. Saya dah dengar pelbagai jenis lagu dekat sini, yang mana saya menggunakan apps daripada Tidal. Saya dah guna juga apps daripada Juice. Okay, saya dengar kualiti yang tinggi dan saya rasakan ini sebuah earphone yang perfect. Sebabnya lah dia punya height dan juga media dia memang balance. Kalau anda dengar dia punya bunyi untuk bass pun, dia agak punchy juga. Dan ini antara earphone yang saya boleh katakan agak balance dari segi dia punya bunyi tu. Anda boleh rasa pelbagai jenis bunyi kat sini, memang mix, memang best. So kalau anda lebih pentingkan bunyi dan anda mencari sebuah earphone di bawah RM500, mungkin saya boleh rekomen kat anda Huawei Freelace Pro ni, sebab dia punya kualiti bunyi dia agak cun. Selain pada kualiti bunyi, mungkin anda lebih memfokuskan bab gaming kan. Ha, mungkinlah nak bawa pergi gaming, boleh ke tak Huawei Freelace Pro ni? Jawapan dia ialah boleh. Sebabnya dia ialah dia punya latency tu memang sangat-sangat nipis. Tetapi untuk Huawei Freelace Pro ni, untuk gaming, dia punya delay tu lebih daripada 1 second, walaupun dia punya delay tu agak kurang. Jadi kalau anda memang pure gaming, lebih-lebih kepada COD Mobile dan juga PUBG Mobile, saya sebenarnya agak kurang sarankan. Tapi delay dia masih lagi dia anggap okey untuk gaming. Selain benda tu juga, saya dah guna juga untuk saya punya laptop. Dan apa yang bestnya, bila saya guna kat laptop ni, saya boleh gunakan earphone ni untuk editing. Sebabnya saya sebelum ni, saya dah guna pelbagai jenis wireless earphone lah. Bila bab editing ni, dia agak fail, yang mana dia ada delay. Ha, itu tak best. Yang ini dia ada delay, tapi delay dia memang sangat-sangat nipis. Dan bagi saya, ini antara yang terbaik jugalah kalau nak guna dekat anda punya laptop, selain pada anda guna dekat anda punya phone. Format untuk support Huawei
Huawei Freelace Pro ni ialah AAC saja untuk high quality audio. Bagi saya okey lah, dia ada satu format saja. Dan last kali saya nak cerita tentang dia punya bateri. Macam mana performance bateri dia? Saya selalu kalau saya guna earphone, saya tak jarang lah untuk gunakan dengan bunyi yang sangat kuat sampai 100%. Selalunya saya guna sekitar 50 ke 70, itu paling kuat dah tu 70. So ketahanan bateri yang saya dapat ialah sekitar 18 jam ke 20 jam jugalah. Bagi saya memang cukup-cukup okey, boleh bertahan hampir sehari. Kalau anda guna volume yang slow mungkin kurang sehari. Tapi dengan kualiti bateri macam ni, saya rasa memang dah cukup lah. Ini antara yang okey lah daripada ketahanan bateri dia. Tak silap saya, Huawei juga ada cakap kalau anda charge selama 5 minit, anda boleh gunakan wireless earphone ni selama 5 jam. Itu 10 lho, 5 je. So anda charge 5 minit dapat 5 jam, bagi saya cukup dah tu, berbaloi dah tu. Anda rehat sekejap, charge sekejap, terus guna, memang baik lah. So masa untuk mencas penuh dia sebenarnya ialah hampir sejam lah. So anda charge selama sejam, lepas tu anda gunalah lebih 24 jam macam tu. Selain pada tu juga, wireless earphone ni ada ketahanan IP55. Okay, so boleh lah untuk kalis percikan tu. Kalau nak bawa penyelam memang janganlah, mana ada orang dengar lagu dalam laut ke dalam air kan, pelik-pelik. Kesimpulannya, saya merasakan ini antara sebuah earphone yang agak perfect untuk dibawa harga RM400 dalam kategori wireless. Sebab ialah saya dah guna pelbagai jenis wireless earphone, dan untuk bawa RM400 ni susah juga sebenarnya nak pilih. So kalau nak cari sebuah wireless earphone yang perfect, tak kisahlah nak bawa pergi berjoging ke, nak bawa pergi gaming ke, nak bawa duduk saja macam ni dengar lagu ke, yang mencari sebuah keselesaan, kalau nak gunalah jenis yang ada ear tips ni. Dan mungkin anda mencari sebuah wireless earphone yang boleh katakan ringan dan senang disimpan, saya boleh suggest untuk anda beli Huawei Freelace Pro. Sebab dia ialah dia memang perfect, dia memang balance, dan harga dia pun di bawah RM400, iaitu RM399. Siapa yang nak beli ni, apa kata anda komen sikit kat bahagian bawah? Bagi tahu sikit apa yang anda rasa tentang Huawei Freelace Pro ni. Saya memang rasa bunyi dia memang gempa lah. So tak kisah nak dengar bunyi apa pun kat sini, saya rasa dah cukup balance dan agak perfect lah. Lagi, jadi apa pendapat anda? Jangan lupa tinggalkan komen dekat bahagian bawah tentang Huawei Freelace Pro. Dan macam biasanya, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi.